हाँ तो बाबा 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 आ आ देखो तो बसा बसा हाँ अजी अच्छा से पकड़ लिपो चाचा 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 तो आ तो आ सिपो देवने पिंग ओह चुपचाप चुपचाप अजी यार Aji yang letup kan buat tinggi lah bagi dia tak dapat. Jangan ni, jangan ni sekejap sikit kan sepak ni. Kita bukan ni. Abah tepuk Aji sepak. Aji jangan letup kan biar dia tebang. Buat tinggi sikit lah. Sekejap. Kisha, Kisha, Kisha. Kisha sini, Kisha sini. Ah, Syah, Syah. Syah, Syah. Aji, janganlah. Aji. Biarlah, biar jangan. Biarlah, Aji buat tinggi sikit, bah. Buat tinggi sikit, bah. Penuh ke sabun ke ambut dah. Aji, biar. Aji, tunggu sana. Sini, Aji, sini, Aji, sini. Aji tengok je buat tinggi sikit bab bagi dia terapat. Ya Allah. Orang nak tengoklah Aji belon tu. Eh tengok buih rambut tu. Ih rambut dah berbuih dah. Tiwi jauh sikit sikit. Jauh lebih sikit. Jauh sikit. Haa, kisah sana, kisah sana. Kejap ke sini, kejap ke sana. Hei!